berhasia. Mungkin satu saja yang takkan terjelas, rasa yang aku rasakan hanya untuk kau saja. Sampai sudah waktu yang lama ku tunggu, biar lama tetap saja kau ku tunggu. Yes, saya. Aku nikah akan dikau dengan anakku Noraina dengan mas kahwinnya RM22.5 tunai. Aku terima nikah Noraina binti Harunuddin dengan mas kahwinnya RM22.5 tunai. Sampai matiku setia, sampai sudah waktu yang lama ku tunggu. Lama tetap saja kau ku tunggu. Terima kepada pengantin dan ucap terima kasih kepada tuan rumah pengantin kerana makannya sedap-sedap berlaku. Selamat pengantin baru hingga ke akhir hayat. Aina, Aina, kongres akan waduhlah. Jadi Aina jadilah suami yang soleh. Aina. Kak Aina, dengar apa Angah cakap. Itu je lah. Semoga berkekalan sampai ke akhir hayat. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nenek sebelah panggil Angah. Angah ucapkan terima kasih pada kaum keluarga sebelah perempuan. Terima kasih banyak-banyak. Itu je. Angah, dah nak ucap yang tanya sebab dah kahwin kan. So, lepas ni tak ada lah masa kita nak ni kan, kau dengan bini kau kan. Okay. Tanya sebab dah ni tak percaya orang baik kau dah kahwin kan. Tanya. So, harap rekan-rekan rumah tangga kau jaga Kak Aina elok-elok. Moga apa bahagia sampai anak cucu. Hai Angah, hari ni dah jadi suami orang kan. So, harap-harap boleh bimbing lah Aina. Tapi congratulations. So lepas ni elok-elok lah jaga. Kalau ada apa masalah bincang elok-elok. Okay, see you on another 2 weeks. Okay. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah ucapkan selamat pengantin baru. Mudah-mudahan berkekalan sehingga ke jannah. Ayah nasihatkan supaya Angah jaga Aina elok-elok, rukun rumah tangga, sepakat dalam semua perkara, bincang elok-elok. Yang paling penting sayang menyayang antara satu sama lain. Bila ada masa tu datanglah balik rumah. Sekian, assalamualaikum.
Okey, kepada Aizat dan Aina, selamat pengantin baru. Semoga kekal hingga ke jannah. Ya, layari bahtera rumah tangga dengan cara yang baiklah. Kalau ada masalah, bawa berbincang. InsyaAllah semoga kekal hingga ke jannah. Itu je, Kak Umi. Bersama harumi semua.